yang acara apa? Ha? Acara tarik tali. Ni tali. Acara gulung. Gulung. Swiss roll. Oh, salam orang lima. Itu lagi. Tak pinggang. Kita nak apa? Apa-apa sikit. Jaga dompet jangan sikit. Aduh, aduh. Apa buil, buil, buil. Ozi, Harun, Zul, Didi, Bai, Yasri, Chong, Zuhat, Sitator. Okay, ambil nampak dulu. Dekat atas meja you ada air. Apa nak minum air dulu, kan minum dulu. Okay. Alright. Oh, gulung tu dah peluk.